Kumbu terima kasih kat korang. Huh. Terbaik dah korang semua. Sorry tau hari ni saya tak lah. Saya sibuk. Satu macam mana pun saya nak kejar kat sebelum pukul 12 ni kan. Apa dah jual? 15 minit. Allahuakbar. Siapa yang bagi rezeki awak tak lah eh? 100 satuan. Misha Izzadi dan payment sama kali masih ya. 15 minit 100. Allahuakbar. Terima kasih eh. Tapi sahabat lain kalau ada tu jangan lagi hati. Ini rezeki saya, rezeki tuan-tuan nanti akan sampai insya-Allah eh. Ti Sakinah, terima kasih. Dan beli tu ya Allah korang ni. Weh, kau salah beli ni, aku bukan keraming ni, geng. aku orang tua, geng. Ha. Review pun mula tak pandai, geng. Review mula-mula pun ya Allah, dan order Datuk, support Datuk, terima kasih. Rafi Yaakob ex-wife siapa ni? Si Mawar. Dato' Red yang tidak live daripada tari pagi telah membuat penontonan TikToknya tertanya-tanya keberadaannya. Menurut Dato' Red, beliau meluangkan masa seharian bersama anak-anaknya dan tadi baru sempat untuk berniaga pada waktu tak malam. Tak lah kita buat apa pun. Ini macam mana nak buka dia? Macam mana nak buka dia? Alhamdulillah Allah Ta'ala bagi saya gigi jongang. Malam-malam pakai handsome nak ke mana tu? Nak berniaga? Kita nak berniaga. Biarpun ke dalam kereta, kita nak berniaga. Tengok geng, sahabat. Tok, tadi train lalu. Ya ke? Ada train lalu ke? Allah Akbar. Ada train lalu ke? Dia nak bagi projek baik ke ke tu? Tak tahulah tuan. Saya nak berniaga dulu. Pasal saya letak beg kuning. Saya nak accept tadi. Saya letak beg kuning. Tak apalah dulu, saya nak berniaga dulu kan. Tok pandai ngokok. Dan order tu, terima kasih Pika. Ada dalam 15 minit lagi payment sini. Jo Hati bagi train tadi tu. Ya ke Jo? Allahuakbar sahabat. Terima kasih sahabat. Tahulah Jo, semoga murah rezeki kau Jo. InsyaAllah ada rezeki ni. Kalau tahu saya tak dapat sampai Australia, sampai kulit pun jadi lah. Terima kasih Pika. Ya yeah, geng. Sambil-sambil layan saya live ni kan, sambil saya dinner. Siapa-siapa pedas Jok. 5/10. 5/10. Sedapnya. Ada orang imbat toilet. Ya, saya tengah meniaga. Saya pun tengah meniaga. Tak boleh nak terima. Ada beg kuning. Ha? Aduh, ada okol pula. Dan order cuma sini. Tengah lift. Invite Kai lawan PK tu. Kai, sekejap. Tu nak sampai ikan masin, ada? Pana? Dah habis lah sayang. Tinggal petai dengan ni. Okay. Lift tu, yes. Dan order, terima kasih Mama Rian. Alibi sayang. Oh, sedap tu. Tu, kalau niaga off invite tu, macam itu yang saya tak tahu. Macam mana? Boleh ke? Boleh ke? Okey dah. Pandai. Ya, dah bring back dia. Semalam wife dia. Ni dia pula. Apa pula ni, kulit bawang. Kat mana tu, Rip? Office. Rumah. Tadi siang dia tinggal ambil ke? Tak ada, saya kerja. Terima kasih Salma, I love you. I love you Salma. Cakap dengan Raf, saya meniaga.
Nanti lepas meniaga je. Sampai pedang tu. 5/10. Su, I love you, Su. I love you, Su. Datin mana? Datin kat rumah. Dah sidah Mamat Noh. Terima kasih dan order sambal bilik. Semoga murah rezeki. Dan order tu sambal. Tu memang tadi store kat rumah. Alamak, terima kasih Akmal. Terima kasih Akmal eh. Letak kat rumah eh. Yang mana ada rumah, letak kat rumah sambal eh. Macam saya tak ada rumah, letak dalam kereta je. Terima kasih Akmal. Ingatkan nak makan roti nan tadi kan. Nan makan nan. Malay pula seseorang. Ni je. Sedih lah kita nikah ke. Ada voucher ke? Krim tu je ke? Murah. Hebat tuan. Tak pun 12 kan. Hebat. Hebat, hebat. Beli je. Eh? Hebat. So bila masuk SG? Ha, cantik. Saya akan buat sambal ni kat SG. 28 bulan. Jumaat Sabtu Ahad. Saya akan di Sabtu. Allah Akbar. Dan order dulu sambal. Ya Allah. Huh. Terima kasih lah. MW Tokyo. Dan beli duduk. Terima kasih. Allah. Sebaik tak terbalik. Ini nak jadi pemantu Datuk Jaya Sambal. Siapa? Tok, cuba kurus balik dulu Tok. Ini sebab teruk. Dia tengah diet ni. Makan roti. Beli dua tadi. Beli dua tapi mungkin makan satu je lah. Mana dah selera tuan. Malam-malam ni. Kasih, terima kasih, kasih. Kena yang panas-panas sedap lah kan. Jadilah. Dan order Tok Insel, terima kasih. BB4. Terima kasih BB4. Dekat 40 kali saya dalam video tu. Dan beli combo, terima kasih. Ya Allah. Terbaik dah korang semua. Sorry tau, hari ni saya tak lah. Saya sibuk. Satu, macam mana pun saya nak kerja kat sebelum pukul 12 ni kan. Masa aku tak ada gaji tu. Tak boleh. Umi Sweet, yang awal combo, terima kasih Umi Sweet. Sayang korang. Sedap hati, alhamdulillah. Terima kasih kambing. Bagi lo. Idayu, terima kasih Idayu. I love you Idayu. Sambal pedas tu, tak ada. 5/10 je. Dan order repeat 10 time. Terima kasih di Rak Empire. Repeat tu. Rumah tu dulu tak ada dah ke? Tak ada dah. Rumah saya kat ICC saya duduk. Ni. Terima kasih Asya. Love you. Coco Melon. Jangan oya sampai bila petang. RM3 juga. Terima kasih sayang. Tok, roti tu dah pedas. Roti ni ikan bilis kan. Sayur kampung tu kan. Tunjuk produk tu je lah. Terima kasih Sari. Pek kuning. Sima Raf. Terima kasih Sima Raf. Siapalah nak saya tuan. Penjual sambal. Barang RM15. So hari ni birthday saya dengan Anis Kejok. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Amin nak tok. Sekejap hebat. Sekejap. Topi ambil kat sahabat saya MKA. Azhar kasih. Dan order. Terima kasih Azhar kasih. Kambing, I love you my brother. Ceria nampak kan tu. Boleh tahan lah. Jangan makan banyak. Topi tak jual tu. Raf invite you. Tak masalahnya air tengah meniaga. Air tengah meniaga. Wait lah, wait lah. Abang bila garing, jangan sampai bila petang. Dapat ke? Serius ke Hana? Serius ke? Baik tu, nanti nak naik pelamin. Soal, masih. Terima kasih. Zaza, thank you Zaza.
Tu baik. Tok tidur dekat OP lagi ke sekarang? Haa ni sini. Sini. Tapi hari ni dekat Petronas. Terang sikit. Nak tengok sambal tu dekat boleh. Nampak? Nampak tuan? Anak beranak, sepupu, sepapat semua di dalam ni. Dan pergi makan sambal. Terima kasih nak kefe. Tak relax korang. Korang memang tak relax. Bila nak jual topi tu, tunggu sampai daripada China. Jok, sampai beli kari ni makan dengan Maggi. Hari tak sang. Sedap gila. Ya ke? Aku kembang lah ikan beliak. Tak kembang. Adik tiri ada dalam sekali tu. Dan Pemo Kombo, terima kasih Sida. I love you. Mahzan Sukiman, terima kasih sahabat. Semoga dia murah rezeki panjang umur ya. Cik Puan affiliate dan order sama bila. Ya Allah. Aku sayang betul kau ni. Itu pasal saya kejar tadi kan. Dapat sikit rezeki cukup lah ni kan. Dalam 15 minit. Jadilah kan. Hari ni tadi pun spend time dengan anak-anak. Mazan suki macam-macam eh. Dan beli tu. Terima kasih MS eh. Sedap. Alhamdulillah. Macam mana tok pin auto tu? Saya Adira mana? Adira kat rumah. Adira kat rumah sayang. Adira kat rumah. Saya dah kenyang lah. Tapi dia kena nak berniaga ni, kenalah review kan. Dan order sama bila. Terima kasih. Thank you Datuk Sudi Sepi. Terjatuh pula aku. Sepi kat tengah tu. Okay, tak ada masalah. Ni okay, geng. Tambah dah order sama bila petai tu. Terima kasih banyak eh. Tu ada PA eh. Tergolek pula rezeki aku. Serius Datuk Ray dapat harga 1 seri je ke? Rembat tuan, rembat. Apa lagi? Rembat je. Okay, halal je lah. Tu tadi cakap makan satu roti je. Itulah. Boleh pula roti tu jatuh. Ni dia. Jangan lupa sambil aku pecah. Terima kasih Nita. Thank you. Izam. Sahabat Izam. Terima kasih Izam. Dah order tu. Masih. Tu dah tak? 5 pun 10. Izam order 4 balang. Terima kasih. Tu ada tadi 4 balang tadi mana? Kejap je kompin. Tu nak kahwin dengan Ika ke? Tadi Ika buat live cakap nak kahwin dengan Tok. Lin. 4 balang. Kali keempat saya lipit. Terima kasih Lin. Alih bilu. Saya ada pakai moderator. Ika cakap malam ni nak real dengan Tok jual sambal dengan cudung. Naiklah semua produk tu bagi penuh beg pun ni. Boleh ke? Ambil. Tu MKA. MKA original tu. Nanti. Murah malam ni PGP je ke? Okey. Macam ada rezeki saya, saya naikkan barang semua eh. Saya punya hoodie ada sahabat. Baju saya. Biasalah. Bulan ni belum payment lagi. Dengan lawyer hujung bulan nanti pula. Yang wangi. Kopi pun ada. Libas. Okey sahabat. Dan repeat order combo. Terima kasih Su Johari. Lalu sayang Su. Terima kasih Su. I love you Su. Sambal tu bahaya sebab makan nasi banyak. Iya ke? Saya pun tadi nak makan roti dubuk satu je. Dan order tu teracun. Juga beli tu pangkang makan. Itulah. Tak sesia saya makan roti biarpun jatuh. Biarpun roti aku ni tergolek dok. Ni sambal. Ni samping sambal eh. Tok tidur dalam kereta ke? Macam ni lah. Tak ada bini. Dan order combo. Terima kasih Cik Puan. Sedap tuan. Tengok ni saya makan. Tengok.
Origi. Korang tahu tak? 15 minit saya berlift ni. Kalau dia tu racun, betul. Berapa yang jual? Berapa dah jual? 15 minit. Allahu Akbar. Siapa yang bagi rezeki awak tak lah eh? 100 dah tuan. Misal Izadi dan payment sama kali masih ya. 15 minit 100. Allahu Akbar. Masih eh. Tak sahabat lain kalau ada tu jangan lari hati. Dia rezeki saya, rezeki tuan-tuan nanti akan sampai insya-Allah eh. Dan payment terima kasih. Dan payment sampai bila tu? Terima kasih banyak eh. Dah order ya Allah, terima kasih korang tu. Aduh eh. Langsung selera aku nak makan habiskan lah. Biarlah habiskan dua roti ni. Terima kasih banyak. Rezeki itulah eh. Kena siapa pula tu? Kita saya lah ni. Pasal dah kemas sikit. Dah kemas. Yang Udi berbanyak ni saya dah turun dekat store. Jadi tak ada lah. Tak ada lah saya rabut sangat. Ambil sampai tujuh tu. Sampai mana sampai bila tu? Terima kasih Majid Siti. Dan order dua sama petai tu. Terima kasih MKA. Keng. Kek topi. Original. Ha. Tu 3 hari saya tak masuk lift bahaya sangat tu dengan Amir. Alhamdulillah doa kat saya. Tak apa. Tak apa. Ha. Ya, payment sampai bila tu? Mengurus mana rezeki. Kalau usah, terima kasih Saif. Dan order sampai bila tu? Uyuh. Uyuh. Oi, oh. Gila lah. Nampak tu semangat orang ni. Oh, tu. Dan beli kuta 2 lai. Tu pedas. Cepatlah masuk ke Minang Adira. Anak utara. Gila kau berniaga. Kau beli tu. Dan order sampai bila tu? Ya Allah. Murah rezeki korang Izwan. Dan beli kuta. Terima kasih eh. Allah, Allah. Menalina, terima kasih eh. SMNH dan order sambal, terima kasih eh. Allah Akbar. Saya ingatkan tadi bekerja-kerja kat pukul 12 aku tak sempat meniaga kan. Allah Akbar. Tak ada gaji aku tapi Allah memudahkan. Allah Akbar. Ya Allah Akbar. Ikin man, down order tu 2 botol. Ya Allah, terima kasih Ikin. Allah Akbar. Mak Ngah Hana, down order sama bilis. Terima kasih Mak Ngah. Allah Akbar. Sekali sanding lagi tu, itulah dan order sama bilik. Ya Allah, sampai tak sempat baca. Yang moderator pun sibuk tu dengan pin tu. Dah ramai tu gaji sebab tu beli. Ya Allah, korang. Malam ni free postage. Order saya tadi, tengok dia kan kabut tadi kan. Tak sempat nak pergi R&R lah. Duduk je kat Petronas ni kan. Kat jatuh pukul 12 tak boleh meniaga. Dan order, terima kasih. Awal Rosah, saya dah order 2. Terima kasih. Tiara Anwar, saya dah order 20 botol. Hafiz Auto Garage, dah order 5 botol. Allah Akbar. Afi Auto Garage. Ya Allah, murah rezeki korang. By Zura Jalil, dan order sama bilik kering. Alah. Afia Akif, dan order tu 2 botol. Semoga cepat wujud. Ya Allah, korang ni kan memang doa-doa kan. Dah 99 pasal tu. Dah order sama bilik 2 botol. Ya Allah. Ini sebenarnya korang ni sebenarnya ada benda maksa tersiap lain ni. Dan order 10 botol lah. Anak Soleha, terima kasih eh. Ini mesti korang doakan saya mari balik-balik dengan Adira kan. Jangan order kembo. Terima kasih Monica. Order sampai bilik kali kelima tu. Dan order tu. Betul korang ni. Kau rakaman ni. Ini rakaman kan pemutus moderator ni. Dan order red paper. Dan order satu je. Terima kasih Sang Kuih. Tak apa. Murah rezeki. Dan order dua betul. Datin Sri Cantik. Ya Allah. Terima kasih Datin. Ha, moderator aku pun pening tau. Empat kali tu, empat zaman ni tu. Itulah. Saya beli baru first time ni tu. Beli, ya lah. Dah order. Ya Allah, dah order. Oi. Betul ke korang ni? Dah order sambal beli tu. Mr. Madia. Dah order sambal terima kasih. Syahadah Saharun. Dan beli 20. Wak Dino dan beli 3 botol. Sahabat saya daripada Sabah. Tadi siap beli 20 guys.
Moderator sampai tak larang Napi nak dan beli lagi tu. Sima terima kasih. Ha, kelang kabut dia. Terima kabut dia. Moderator, ha. Terima kasih Safi Sofia. Allah akbar. Support tudung saya, terima kasih eh. Dan order 25. Ya Allah, korang ready. Ha. Ha. Dah berapa tu? Cukup 500 tak? Hei. Mas Alina, terima kasih. Dan 5 botol tu nak bagi mak, kata dia kata sedap. Terima kasih mam. Kisah dengan mak eh. Semoga murah rezeki, panjang umur eh. Allah akbar. Tapi beli satu je tak apa. Mas Alina tak apa. Saya baru first time nak try sambal ni Datuk. Sedap pergi sebenarnya di pergi. Ya Allah, terima kasih Rayu. Terima kasih eh. Ni 2,900 mata memandang. Yang 3,000 yang support saya daripada pukul 11.30 50 minit saya berlift. Saya jual sambal RM515. RM515. Dan beli sambal petai dan sambal bilis. Terima kasih Hamidah binti Hamid. Dan order first time beli juga sebab Adira tu harap menempati tiasa. Allah mak, terima kasih eh Tini Bakers eh. Jual sebab saya juga tu Adira tu kan. Kedua saya kan. Itu buat marketing tuan. Sumpah lilau. Saya pun tak sedar. Tak perasan tu. Sedap gila. Saya dah try banyak seller tu Rik, yang paling sedap. Terima kasih Rayu. Terima kasih eh. Tak review cantik. Oh review cantik. Review cantik. Ini bukan temerang ni sambal ni. Ha. Dan order tu tak masin. Dan order bidish. Terima kasih Nohana Melati. Terima kasih geng. 3,000 mata memandang. 12.30 kan. Seribu boleh tu. Terbiat tu. Oh yo. Alhamdulillah sekolah tu kan. Ha. Diorang cari tu. Ya saya buat ulam gitu je. Ya banyak saya try sambalkan dia. Tapi sempat tu dia paling sedap. Terima kasih ya. Review ni alhamdulillah. Setakat ni review memang alhamdulillah. Ha, kadang-kadang review ada masalah. Sambal terbocor apa semua itu je. Tapi sikit-sikit je ha, tapi kalau bab ni terbaik. Dan standby nak order 50 botol seperti dijanjikan. Sebab ketua nak rujuk ambil you. Jai. Jangan Jai. Jangan Jai. Dan beli tu Fad Ahmad. Terima kasih Fad. Moga Fad murah rezeki. Dan beli 4 botol anak suka. Botol pun saya simpan dah habis nak order you. Tira. Terima kasih Tira. I love you. And Razak di talk. Dan beli Ferro Perfume 2 botol. Terima kasih En. Ini semua supporter saya. Terima kasih En. Dan order Datuk. Terima kasih Daddy Hidayah Hisham pun sama. Dan order sama bilik Talia. Apa yang nak cakap dan beli tu? Iqbal nak membaca pun tak sempat. Dan order beli satu sambal first try. Tak apa Iqbal. Terima kasih banyak. Cuba try satu eh. Tak relate guys. Dan order tu terima kasih Hati Ken. Dan order tu Ajib. Terima kasih Ajib. Ui saya tak pandai nak sebut macam mana lagi dah ni. Kata-kata lagi dah ni dah. Saya gelak je lah. Saya gelak je lah. Dan beli tu sampai beli tu. Terima kasih Rosana. Amin tak ada ke tu? Tak ada. Amin kat rumah. Dan order tu dia betul. Dan order tu Siti Sakinah. Terima kasih. Dan beli tu. Ya Allah korang ni. Weh, kau salah beli ni. Aku bukan kera Ming ni, geng. Aku on tour, geng. Ha. Review pun mula tak pandai, geng. Review mula-mula pun. Ya Allah. Dan order, Datuk. Support, Datuk. Terima kasih. Yos, Malaysia. Terima kasih. Light Doggy. Dan order combo. Terima kasih. Dan beli tu. Terima kasih. Yo. Dan order repeat. Miss Yan. Terima kasih. Saya tak pandai nak review ni dulu. Ha. Sebab tu ibu kau semua orang. Allah Akbar. Terima kasih eh. Mazadif Aib. Dan beli tu Nazadif. Terima kasih. Seram pula nak menengok berapa jualan ni. Dan beli tu terima kasih. Dan beli dua sambal. Terima kasih Wak Dino. Terima kasih sahabat. Kasih cukup 1K tu. InsyaAllah. Aduh, saya lagi seram tu. Ah, padan muka kau. Sibuk kata tak nak tak jual, tak jual, tak jual kan. Ha, ni Allah Taala bagi kita rezeki.
Haa, pandai-pandailah kita macam mana. Malah nak cakap dah tua ni. Abang faham lah. Allah nak rezeki kita Nas. Tu baca doa kesyukuran tu, insyaAllah. Alhamdulillah rezeki itulah. Esok nak apply kerja part time lah tu. Dia duduk sebelah. Duduk sebelah. Dan beli combo. Jangan joy guys. Terima kasih eh. Minta minta eh. Jangan joy saya. Terima kasih. Tu baca doa makan. Dan beli combo Mariam. Terima kasih Mariam. Alibiu. Zah Tyler. Dan order support Duda Hot. Datuk Ray. Terima kasih Zah. Semoga menjahit murah rezeki eh. Datuk sampai bilik petai pedas tak? Tak. Sampai bilik petai pedas tak? 6/10 dip. Ini 5/10. Ha, kalau sambal yang basah tu 6/10. Dia basah pakai cili api. Tapi cili api dia tak pedas. Jangan joy kesian ya. Ya, bengkak mata kenapa tu tu. Tak ada. Terharu sangat. Ni yang membeli ni tuan lah. Fitri Lias dan combo. Saya baca komen daripada saya buka sebelah lebih tadi. Dan combo je beli. Dan beli je. Sepet. Terima kasih Sepet. Dan order 2 tu. Terima kasih. Kali ni hari ni lain macam tu. Dah berapa bulan saya jual sambal ni. Hari ni macam nak save korang semua. Dah beli-beli set combo dia tu. Saya paling suka sambal beli kali. Terima kasih. Saya nak tengok berapa jual pun dah seram sejuk. Berapa jual pun dah seram sejuk tu. Jangan sedih ke tua. Jangan lupa like dan subscribe untuk dapatkan lebih info-info menarik dari Coffee Panas.